Yo, Mina, jangan lupa subscribe. Kalau nggak, aku tembak kepala kalian. Inilah peluang nak jadi superhero, Gopal. Jom! Cluster Elementor! Bobo Boy Angin! Tolakkan angin! Siap! Kuasa Elementor! Boboiboy Tanah! Tanah Pelindo! Lagi bola kembali, Boboiboy! Kuasa Elementor! Boboiboy Petik! Gerakan Kira! Tunggu, Boboiboy! Gerakan Kira! Kuasa Elementor! Boboiboy Daun! Besaran Daun! Tak kena! Kuasa Elementor! Boboiboy Api! Tak ada masalah. Kuasa Elemental. Boboiboy Air. Ombak Air. Wow. Semua dapun aku hancurkan. Rasakan ini. Aku dah tak boleh bertahan. Apakah? Kau nak pergi mana? Aku tak boleh biarkan Adudu dan Plok tu. Kuasa Elemental. Boboiboy Kuasa Tila. Cepat! Oh, cepat! Kuasa Elemental! Boboiboy Taufan! Tidak semua! Kuasa Elemental! Boboiboy Taufan! Boboiboy Blaze! Uyo, jam baru! Pinjam boleh? Nak pinjam? Ambillah! Alamak! Ambil macam boleh, bro! Boboiboy! Oh, macam tu rupanya! Baiklah! Kuasa Elemental! Boboiboy Hanita! Kabus bayang! Aku tak nampak apa-apa, Along! Tombak Hanita! Engah! Jaga-jaga, Engah! Tak sempat! Sini kau! Jangan! Cahaya apa tu? Huh? Kuasa Elemental!
simpan pelan.